Okay. So, kelas kita, bukan kelas lah, maksudnya discussion kita pagi tak wajib. Okay. So, kalau awak nak join boleh, nak join pun okay je. Alright. So, sebab saya record juga nanti and awak boleh juga join. Okay. So, before kita nak start discuss dulu, kita punya apa nama ni, set ni. How's your study? Semua orang okay ke? Masih bertahan? Are you guys doing well? Ada respon. Nak cry sekejap. Okay. So I believe sekarang ni memang macam kiranya last sprint lah kan before awak punya paper minggu depan hari Khamis. Okay, sorry Jumaat awak tak ada paper sebab science com, and then the next one baru ada paper yang seterusnya kan minggu yang lagi satu tu. Okay, so it's okay. You still have time to study, right? So jangan bazirkan masa awak, jangan isi masa awak dengan buat perkara-perkara yang tidak sepatutnya, perkara-perkara yang lara. Okay, so letak tepi dulu all the gadgets, all the entertainments yang melalaikan seperti contohnya TikTok ke, Instagram, Facebook, WeChat and so on. Okay, so kalau nak tengok sikit-sikit untuk macam rehatkan minda tak apa. Tengok benda lawak-lawak ke, tengok-tengok nasihat ke, something yang boleh menaikkan semangat ke, itu okay. Okay, tapi jangan tengok sampai lama sangat, ambil masa lama sangat kat situ. Alright, so put aside your phone first. Okay, so prioritize your study and your rest as well. Okay, and jangan lupa makan. Right, so it's okay guys. Sikit je lagi, serius sikit lagi. Saya tak tipu, awak sendiri tahu lagi sikit je. Alright, okay. So jom kita start dulu kita punya discussion. Alright, before saya start, saya nak tunjukkan dekat awak dia punya pembahasan markah lah dalam kita punya paper. Okay, kalau ikutkan kepada JPU is jadual penentu ujian. Dia sepatutnya dekat part A sini, it's 25 tau. And dekat sini dia jadi 75. Tapi bila saya kira balik dalam JPU tu, dia memang sepatutnya total dia sini is 24 and total everything here is 76. Okay, so saya rasa dia salah kira somewhere kot. Tapi inilah dia punya pembahagian based on apa yang saya dah tengok dalam soalan-soalan. Total marks ada tukar tempat kah? Saya rasa macam betul total marks saya. Okay, kita tengok. Sekejap, kita go through kejap. Kalau ada salah, cuba bagi tahu saya. Okay, so kita tak ada chapter 1, chapter 2, chapter 6 and chapter 7. Okay, so these are the only chapter yang masuk dalam awak punya exam minggu depan. Okay, so kita ada chapter 3, we have chapter 4, chapter 5, 8, 9 and 10. Okay, so kalau awak tengok dekat kita punya pembahagian markah, so untuk part A kat sini dia cuma ada 3 chapter saja, which is this one. Okay, so untuk part A saya nak sangat-sangat awak score. Okay, sebab part A dia senang, dia simple, dia tak application sangat, dia macam straightforward je. Soalan dia sangat senang. Okay, so sepatutnya awak mesti try untuk score ni. Total ni, mesti dalam tangan, dalam genggaman awak. Okay, so mesti fahamkan betul-betul, fahamkan soalan, baca soalan betul-betul. Right, so untuk part B, dia ada banyak bahagian. So ada 5 chapter yang masuk. Kecuali probability sahaja tak ada dekat part B. Okay, yang lain semua ada. Alright, so saya totalkan juga markah dekat tepi based on chapter. Sebab ada setengah student dia suka fokuskan kepada chapter yang banyak markah dalam dia punya exam. So iaitu kalau tengok dekat sini, yang paling banyak markah is chapter 10. And then it goes to chapter 9. And then dia pergi dekat chapter 4. Connect. Okay, so paling banyak markah is yang tu lah, chapter 10. Sebab dia masuk dekat dua-dua part. Part A ada, part B pun ada. Sama juga untuk chapter 9 and the variable. So both parts have this chapter. So that's why dia memberi markah yang sangat banyak lah untuk awak punya paper. Okay, tapi saya tak nak awak fokus dekat 3 chapter ni sahaja. Jangan fokus dekat chapter 4, chapter 9 dan chapter 10 saja. No, I don't want you to do that. Okay, so awak boleh nak fokuskan kat situ, tapi chapter lain jangan tinggalkan. Mesti mahirkan juga. Macam saya cakap tadi, yang ini, sorry, not that one. This one, bahagian A, mesti score. Semua ni mesti dapat markah. Okay, alright, so dia simple je, straightforward. Dia tak susah sangat. Saya rasa betul kan yang tu. The probability yang tu. Okay, so and kalau ikutkan chapter 3, numerical method, sangat senang. Numerical method dia tak pergi jauh pun, dia pusing dekat situ je. Dia trapezoidal rule, lepas tu dia ada estimation, macam mana nak proofkan dia punya root ada ke tak kat situ, by using graphical method boleh, by using algebraic method pun boleh. Itu sahaja untuk numerical method, dia tak pergi jauh. So 6 markah ni, this one, untuk chapter 3 ni sepatutnya awak boleh sangat-sangat untuk score. Okay, so vectors,
dia memang bukanlah complicated. Saya cakap dia banyak subtopik lah. So kiranya dia banyak application, dia ada dot product, dia ada cross product. So dia banyak macam rules, banyak law yang awak kena ingat dalam vectors. So vectors lebihkan baca sikit kat situ lah. Walaupun dia punya markah hanya 14 sahaja. Okay, so probability ada 6 markah je. Sikit je. Alright, so itu sahaja. Okay, so kalau tengokkan total questions, kita ada 10 soalan. Okay, so part A ada this one, 3 soalan. And then terus part B ada 7 soalan. Okay, dia tak ada pilihan, you need to answer all questions in 2 hours time. Okay, itu sahaja. Ada tak apa-apa soalan untuk bahagian-bahagian chapter yang masuk or markah-markah ni? Total markah tadi 100 lah, sepatutnya memang ke 100. Okay, so 100 ni dia akan bawa kepada 40% of your final mark. So yang lagi 50% tu dah ada dalam tangan awak. Your PB markah hari tu, awak dah kira sendiri kan? Okay, so try untuk dapatkan setinggi yang boleh. Ada paling dekat dengan 100 kabel. Okay, tak ada soalan kan? Okay, kalau tak ada soalan, saya sambung. Okay dah Miss. Ya, okay. So, jom kita sambung je lah, discuss kan. Okay, so saya pilih soalan-soalan yang saya rasa macam susah and perlu untuk kita bincang sahaja. Okay, sebab kalau nak bincang semua soalan memang tak sempat. Ada 10 soalan in total, awak jawab pun dah 2 jam. Ini kan pula kalau kita nak discuss, mesti dia akan ambil 3 ke 4 jam juga. Alright, so I'm going to just explain few questions that I think I need to explain to you guys. Okay, so kalau lah let's say awak ada soalan, awak tanya je saya. Okay, and saya try jugalah kiranya untuk habiskan kita punya discussion, saya sambung buat video untuk beberapa soalan yang saya tak sempat discuss tu. Okay, so so untuk part A saya tak nak bincang nombor 1. Okay, tapi saya nak cakap sikit. Alright, so kita memang tak ada permutation dalam kita punya PSPM. Tapi awak mesti tahu juga. Sebab apa? Sebab kita akan guna dia dalam probability. Okay, so there are few questions dalam probability yang awak perlu guna permutation. Macam contohnya soalan ini. Okay, tengok soalan yang ni. Pertama sekali ni, papaya ni disuruh kita susun tau. Disuruh kita arrange. Okay, so tapi di dalam form of probability memang tak masuk permutation, but permutation is inside probability, so you need to also remember and revise a little bit on how to permutate. Okay, so itu adalah nombor 1. Alright, so nombor 2 kita tengok. Okay, so nombor 2 dia adalah kita baca dulu soalan. Okay, so in PSPM it's very important for you to read the question carefully. Okay, saya boldkan kat situ, carefully. Kena baca betul-betul. Okay, so dia kata kat situ, the discrete random variable x has probability distribution function sekian. Okay, so dekat sini dia cakap awak punya function sekarang ni, obviously kat sini dia tulis px is equal to x. So dia adalah discrete. Okay, so kalau discrete dia lawan bagi continuous lah. Okay, so dia minta kita find the value of k. Okay, so find the value of k. K adalah satu unknown. Soalan pertama, K adalah satu unknown. So, kat sini ada, kat sini pun ada K. Okay, so dalam chapter 9, apa yang perlu awak ingat is dia punya total probability, tak kisahlah dia discrete ke, dia continuous ke, dia mesti sama dengan 1. Okay, so kalau dalam discrete, kita tak ada kaitan pun dengan integration. Okay, so awak just tambahkan je sama dengan 1. Tapi kalau dalam continuous, dia ada tambahan sikit berlainan daripada discrete, dia akan ada integration dekat situ. Okay, tapi still sama daripada yang paling rendah, negative infinity, sampai yang paling tinggi, positive infinity, dia mesti sama dengan 1. Okay, so that's it for pengenalan je dulu. Okay, so untuk find the value of K, saya rasa yang ni tak ada masalah. Okay, so saya tulis sahaja dia punya formula and then awak boleh settlekan sendiri. Okay, oh tapi saya nak tunjuk juga penjalan kerja dia. Okay, so untuk soalan A, find the value of K. So kita tahu dia punya summation of Px is equal to x equal to 1. Okay, maksudnya adalah summation ni, kita tambahkan yang ini sama dengan 1. Okay, tapi bila awak tengok kat sini, dia ada 2, ada 3, ada 5. And 2, 3, 5 tu dia adalah stand untuk x, nilai x. So what do you need to do is, saya besarkan sikit, awak mesti substitutekan 2 ni masuk ke dalam sini, 3 ni masuk ke sana, 5 ni masuk ke sana. Okay, 7, 8, 10 ni pun sama, masuk kat situ.
masuk dekat dia punya respective function, respective expression lah untuk nilai X tu. Okay, baru awak boleh dapat Px equal to 2 berapa, Px equal to 3 berapa. Okay, so let's kita substitutekan. Sekejap ya. Saya dah lama tak mengajar similar sikit. Okay, so saya rasa senang untuk kita buat table kot, I think. Kita buat terus table. Walaupun dia tak suruh construct dulu table tu. Okay, saya buat sini. Right, and then dekat depan ni, okay, X bawah adalah probability of X equal to X. So guys, kita saya buruk. Okay, so kita ada nilai 2, 3, 5, 7, 8, 10. Okay, so substitutekan sahaja nilai-nilai. Okay, so masukkan yang pertama. Okay, so masukkan 2 dalam ini, awak akan dapat 2 over 2. Okay, awak kat bawah. Okay, so that is 1 over K lah. Okay, so hari tu ada seorang student tanya saya. Okay, so dia careless sebenarnya kat situ. Sebab apa? Kenapa dia careless? Sebab dia ingat yang K ni dia duduk dekat atas. Okay, so dia jadi 2 per 2 K macam ni. So instead of 1 over K, you will get K. So the whole probability function awak salah lah. The whole table, the whole value, the whole semua benda salah. Okay, sebab kat sini awak salah kedudukan. So K ni sepatutnya duduk kat bawah. Dia mesti sekali. Dia bukan duduk dekat atas macam ni. No. Okay, so make sure kena baca soalan, tengok soalan betul-betul. Okay, so awak akan dapat kat situ 1 over K and then substitutekan 3 pula, you will get 3 over 2 K. Saya pun salah tulis. K mesti kat bawah. Okay, bila masukkan 5, awak dapat 5 over 2K and then you will get 7 over 5K. Lepas tu kalau 8 pula, 8 per 5. Okay, and then lastly 10 over 5, you get 2K. Okay, lebih kurang. Saya tak sure dia tepat ke tak. Takut saya salah kira. Kalau salah, awak betulkan sendiri. Okay, so gunakan sahaja this formula, tambahkan everything, dapatlah sama dengan 1. So dah boleh cari K dekat situ. Okay, so saya nak awak settlekan sendiri yang ini. Alright, so settle untuk bahagian A. So sekarang next part is, so dia bagi 2 markah kan kat situ. Saya tunjukkan terus dia punya markahan dekat awak. Teman. Nanti saya akan bagi juga skema ni dengan awak. So you don't have to screenshot tau. Okay, I will share this scheme with you. Don't worry. Semua nanti saya akan share. Okay, so kalau tengok dekat sini, sorry guys, pemarkahan dia. Okay, so satu markah adalah pada this one. Okay, maksudnya awak akan ambil segala value yang awak dah tulis kat sini. Mana saya buat ni? Sorry guys. Okay, so ini tambah sama dengan 1 baru dapat 1 markah. Okay, sebab dia method. Kalau tengok dekat sini, dia adalah K1. Bila K1 maksudnya K tu adalah method. So method yang betul, awak tambahkan guna formula yang betul, dapatlah 1. Okay, tapi everything mesti betul. Sebab apa? Semua kena betul. Sebab dia 2 markah sahaja. So bila dia 2 markah sahaja, dekat sini tak boleh ada salah langsung. Ni mungkin dia akan ada beberapa option lah kot. Maybe kalau dah dibincangkan, maybe kalau ada salah sikit-sikit ke, dia kira juga ke sebab method awak betul. Okay, sebab awak tahu, awak mesti tambahkan everything, dapat sama dengan 1. Okay, yang tu saya tak sure. Right? So, lagi satu markah is bila awak dapat K yang betul. It's J. J adalah jawapan. So, dapat nilai yang betul, dapatlah 1 markah lagi. 1 atau 2 markah dekat situ. Okay. So, next question, dia cakap dekat situ, construct the table of cumulative distribution of X. Okay. So, kalau ikutkan dekat bahagian A, kita dah construct table. Tapi bukan table yang lengkap lah sebab we have the unknown K. Right, so untuk bahagian B, awak sambung sahaja. For part B, you just copy back, salin balik this one, tapi awak mesti substitutekan nilai K yang betul. Okay, barulah dapat 2 markah. Dia 2 markah sahaja. Right, so kalau tengok pemarkahan dekat sini, maksudnya mesti semua betul lah. Right, so everything inside here betul. Not everything, I think dia akan pilih beberapa term, beberapa things yang betul.
maybe at least 5 ke at least 4 yang betul. Yang itu kalau betul dapat 1 markah. Kalau everything betul, tepat, betul, memang okay lah. Tapi kan, baru saya perasan, dia adalah cumulative distribution function. Sorry guys. Okay, so dia cumulative. This one yang kita buat, dia adalah probability distribution function. Okay, so di dalam form of x equal to x. Okay, so yang sepatutnya kita buat adalah cumulative distribution function. So kalau cumulative distribution function, yang f besar lah this one. Okay, kalau tak buat yang ini pun saya rasa okay je, tak ada masalah. Sebab dia memang nak f besar je. This sahaja yang awak perlu tulis. This one, the first column, row, and the last row. Okay, the second row no need pun okay je. 2 markah untuk awak. Saya tahu dekat situ. Okay, so untuk soalan C, find P probability for less than x is less than or equal to 8. So maksudnya 8x tu, x is in between 4 and 8 inclusive. Okay, so di antara 4 dan juga 8. Okay, so kalau soalan dia melibatkan soalan yang discrete, random variable, and dia minta awak cari yang macam ni, probability yang macam ni, let's say probability of x greater than 2, probability of x greater than or equal to 7, probability of x less than 1, let's say. Okay, so bila awak ada table dan dia adalah discrete and dia memang dah bagi awak p x equal to x, lagi senang sebenarnya untuk awak terus ambil nilai dalam table awak. Okay, so ada satu cara yang saya ajar hari tu yang guna method box tu. Okay, so kalau box tu dia adalah untuk kumulatif. Right, so in this case, pilihlah mana yang awak senang. Awak rasa senang. Saya rasa, personally saya rasa kita akan lebih senang kalau kita guna yang probability distribution function. Okay, so sebab kalau kumulatif, awak kena fahamkan the boxes tu. Takut awak confused dekat situ. Alright, so depends. Okay, so kalau tengokkan soalan ini, dia bagi kita 2 cara untuk solve. Okay, so cara yang pertama, dia kata dia nak 4 sampai 8 kan. So 4 tak termasuk, 8 termasuk. So kita hanya nakkan 5. This one, we just want 5, 7 and also 8 saja. These 3 only yang kita nak based on this question yang soalan bagi. So what you need to do is just add all the probability of the respective x. Terus dapat jawapan. Okay, ataupun kalau awak nak guna cara boxes, boleh juga, tak ada masalah. So bila guna cara boxes, okay, so saya try lukis box tu dekat sini. Okay. Okay, so kita ada daripada 4, 4, 5, 7, 8. So ini 4, 5, 7, 8. Betul tak? 4, 5, 4. Okay, 4, 5, 7, 8. Tapi nilai 4 tak ada. This is interesting. Okay. So, kalau ikutkan yang ini. Sekejap guys, saya confused. Kita tak ada nilai x sama dengan 4 kan? We don't have it. Okay. So, sepatutnya kalau ikutkan, bila kita nak daripada 4 sampai 8 sahaja, so dia ada 5, 7 dengan 8 je sebenarnya kalau kita ikutkan. Okay, so kita nak tolak, kita ambil yang besar and then tolak yang kecil. So yang besar adalah yang ini. So it's probability of x is less than or equal to 8 minus probability of x is less than or equal to 4. So kita tak nak bahagian yang 4 ni. So kita akan buang 4. Right, so less than or equal to maksudnya dia adalah cumulative. So f besar 8 tolak f besar 4. Dah tahu kat situ. Tapi kan, saya baru perasan kita tak ada 4. So macam mana kita nak cari? Oh, bukan 4 lah. Maksudnya 3 lah tak? 3. Sorry. Tak boleh lah 4. Dia 3. Sebab kita mesti ambil nilai x yang ada. Betul tak? Awak boleh faham tak apa saya punya masalah sekarang? Ini 3. Betul. Sebab dia tak ada 4. So dia mesti 3. Jawapan pun salah juga. Answer scheme pun salah. Okay. So it's normal. Ya. Betul. Okay. Sorry guys. For
menyebabkan confusion. Okay, so settle bahagian itu. Okay, so untuk last sekali, bahagian yang terakhir sekali. Okay, so diminta kita find expectation and also the variance. Okay, so expectation simple. Expectation, we know that dia mesti darabkan dengan X. Kita tulis kat sini. Okay, saya besarkan balik. Okay, so expectation dia di expectation is equal to X summation of X multiplied by each of the probability. Okay, barulah dapat dia punya expectation. Okay, so untuk variance pula, formula variance apa? What is the formula for variance? It's E X square minus E X expectation yang kita squarekan. Okay, sama betul. Okay, so yang ni awak sertakan sendiri. Alright, itu sahaja. Ada tak apa-apa soalan untuk this question? Question number 2, part A. Semua orang okey ke? Okay, Miss. Okay. Alright, okay, kejap. Saya nak recap balik untuk bahagian yang saya buat boxes ni tadi. Okay, so kan saya cakap kita ada dua cara untuk kita solvekan this question. We have two methods to solve this question. Find the probability of sekian. Okay, so in this case dia ada dua-dua. Awak ada discrete random variable. Sorry, not discrete. Awak ada PDF, probability distribution function, and awak juga ada CDF, cumulative distribution function punya nilai. Okay, so kita boleh guna dua-dua cara. Awak boleh guna cara yang pertama, tambahkan sahaja nilai yang awak ada, this one. Awak akan tambahkan sahaja. Okay, ataupun awak guna cara boxes. Okay, so untuk cara boxes yang kita guna tadi, kan dia nak antara 4 dan 8. So kita akan buat box-box kita tu, okay. Tapi awak mesti consider juga, dia antara 4 sampai 8, sini dia ada 3, 5, 7, 8. We don't have the value of 4 kat sini. So 4 tak perlu nak tulis kat situ. Okay, so terus ambil 5, 7, 8. 6 pun tak perlu tulis kat sini, tak ada 6. Okay, so first thing first, saya rasa awak kena buat yang ni dululah. This one. So X greater than 4, 4 tak termasuk, dia mesti sama dengan 5 dan ke atas. Okay, sebab dia kata X is greater than 4. So bila 4 tak termasuk, nilai yang seterusnya selepas itu yang termasuk adalah 5. So that's why dapat macam ni. Okay, so saya nak faham. Kalau ada soalan terus tanya. Okay, terus saya sambung soalan yang seterusnya. Right, so question number 3. Okay, so kita besarkan dulu yang ni. Okay, so jom baca soalan betul-betul. Baca soalan dengan berhati-hati. Fahamkan betul-betul. Okay, so a lorry owner of car rental company has a fleet of 6 similar lorries. Dia ada 6 lori, okay, which he rents out of the customers on a daily basis. So setiap hari dia akan bagi sewa lah dekat siapa-siapa yang nak disewa. Okay, so it is known that from past experience, the daily demand for the lorry has a Poisson distribution with mean 3.56. Okay, so it is a Poisson distribution. Kita memang cakap kat situ with mean 3.56. Okay, so if you try to write the distribution, dia adalah X tilde P naught and then it's 3.56. Okay, so 3.56, ada tak nilai mean itu di dalam table kita? Do we have such value of mean in our Poisson table? So it's 3.56 kan? Where is our Poisson table? Besar, right? Tak ada. Okay, sebab kita punya Poisson table, dia punya nilai mean hanyalah 1 decimal place sahaja. So bila dia ada 2 decimal place macam ni, macam soalan kita ada sekarang, 3.56, dia dah tak boleh guna table. So you can no longer use the table, tak boleh langsung refer kepada table. Okay, sebab table kita dia hanya up to 1 decimal place sahaja. So dia ada 1.0, 6.2, 5.4 and so on. Okay, dia tak ada 1.11, 2.36, tak ada. Macam 3.56 pun tak ada juga. Okay, so untuk soalan ini, kita tak boleh guna table lah. Okay, so let's take a look macam mana kita nak buat kalau kita tak boleh guna table. So untuk soalan yang pertama, dia kata kat situ, calculate correct to 3 decimal places the probability that in any day, at least 2 lorries are not rented out.
Okay, so let's besarkan dulu. Okay, so dia kata 3 decimal places. Dia dah bagi clue dekat situ. Jawapan awak mesti dalam 3 decimal places sahaja. Okay, in any day, at least 2 lorries are not rented out. Okay, so kita define dekat sini tadi untuk yang di-rent out. Yang kita bagi dekat orang. Okay, so X refer to yang kita rent. So bila yang tak di-rent, kita referkan dia sebagai selain daripada X lah. Y ke, W ke, M ke, whatever it is lah. Asalkan bukan X. Okay, so this one, rent. So untuk Y, dia jadi yang not rented lah. Okay, tapi tak perlu pun rasanya not rented ni. Okay, tapi nak bagi awak faham saja. So untuk soalan A, Roman 1, so dia sebenarnya nak kita cari probability of Y, okay, at least 2 lorries are not rented out. Paling kurang yang tidak disewa adalah 2. So dia mesti lebih daripada 2. Macam ni. Okay, paling kurang yang kita tak bagi sewa adalah 2. So dia boleh lagi lebih lah. Alright, so kalau kita tukarkan dia, maksudnya 2 yang kita tak sewa, so yang kita bagi sewa hanyalah 4 sahaja. So it's going to be Px is less than or equal to 4. Kenapa saya cakap X is less than or equal to 4? Sebab dekat sini dia ada 6 je lori. So bila 2 tak bagi sewa, so 4 baki dia, kita bagilah sewa 4 dan ke bawah. Okay, saya tahu dekat situ. Alright, so itu sebenarnya yang kita nak cari. Okay, at least 2 lorries are not rented out. Okay, so probability of X is less than or equal to 4. Okay, so you need to remember, kalau Poisson distribution, kita tak ada nilai N. Kita tak ada nilai trial kita. Okay, we don't have the trial value. Kalau awak buat dalam bentuk number line pun, 2, 3, 4, 5 kat sini. Tapi dia tak stop dekat 6 tau. 6 tu sebab kedai tu dia hanya ada 6 sahaja lori. That's why dia stop dekat 6. Okay, tapi in real life, Poisson dia boleh pergi jauh lagi. Dia punya number of trial tu dia tak kisah. Dia bukannya fix pada satu number saja. No. Okay, sebab kalau tengok dekat kita punya table, if you take a look at this table awak dekat sini, kita hanya mementingkan nilai R sahaja. Okay, kita hanya mementingkan nilai R sahaja. Tak ada pun dia cakap pasal nilai N tu mesti berapa. Tak ada. Okay, so we know R, then okay lah. Tapi N tak perlu pun tahu. Okay, so dalam case ini, bila kita nak Px is less than or equal to 4, awak tak boleh buat dia macam ni. You cannot do it like this. 1 minus probability of X is greater than or equal to 5. This one. Tak boleh. Okay. So bila awak buat macam ni, dia akan jadi lain. Jawapan awak akan jadi berbeza. Okay. Sebab macam saya cakapkan tadi, bila awak buat macam ni, maksudnya awak ambil ke semua nilai yang ke atas ni. So maksudnya awak ambil 1, tolak sini ke sana. Aku tolak ke sana. Okay. Tapi dalam kita punya company ni, dia punya lori cuma ada 6 saja. Lori kita stop sampai 6 saja. So bila awak ambil sampai belakang, maksudnya awak nak cakap yang lori dia ni ada 7, ada 8, ada 9, semua tu. Tak boleh. Okay, that's why dia salah. Kalau yang ini dia memang salah. Cannot. Alright, so you cannot use this one. So what can you do for this one is, memang tak ada cara lain. Awak mesti buat probability of X equal to 0 plus probability, ya Allah, tulisan sekejap guys. X equal to 0 tambah probability of X equal to 1 plus probability of X equal to 2. Sekejap saya pindahkan kat bawah. Okay, and then tambahkan lagi probability of X equal to 3. Last one, probability of X equal to 4. Sudah. Okay, so awak mesti tambahkan ke semua ini manually by using formula. Okay, so formula yang kita akan guna adalah, apa formula saya lupa. Oh, expectation. E, exponent, power of lambda. And then lambda power of R over R factorial. Okay, so this is your lambda. Ni lambda awak.
and your R is 0, 1, 2, 3, 4. Okay, terdapatlah jawapan. Okay, boleh ke semua orang untuk bahagian ini, 3A1 ni? Is everyone okay? Okay, Mi. Saya dengan Miss je. Okay, so saya rasa okay lah Alright, sebab tak ada yang respon dekat dalam message juga. Okay, so let's move on. Right, so itu adalah untuk bahagian yang pertama, Roman 1. So let's take a look at Roman 2. Okay, so dia cakap dekat sini, the demand is not fully met. Apa maksud dia, the demand is not fully met? What do you think? Ini idea tak? Kenapa dia cakap macam tu? Kenapa dia, apa maksud dia, the demand is not fully met? Contohlah, kalau orang tu datang dekat situ, dekat kedai dia, saya nak sewa 3 kereta, 3 lori. Awak rasa itu okay tak? Is the demand met by the company? Dia satisfy kan? Okay. So maksudnya sebab lori dia ada 6. So bila dia minta 3, tak ada masalah lah untuk dia bagi sewa. Okay. So dia jadi masalah kalau lah orang tu datang tapi dia kata dia nak 7 lori. Dia nak sewa 7, 8, 9 and so on lori. Okay. So maksudnya dekat sini adalah not fully met ni is bila probability of X is greater than 6. Yang itu tak boleh lah sebab kita tak ada lori yang lebih daripada 6. Lori kita 6 je. So nak lebih 6 memang tak boleh. Okay, so dia sebenarnya nak probability X is greater than 6. Okay, so dalam erti kata lain dia adalah probability of X is greater than or equal to 6. Betul ke? 7, sorry. This one. Okay, so this one pun awak tak boleh guna table juga. Right, so you cannot use table again. So what can you do is awak dah tahu, you know probability, bukan know maksudnya, you can find probability untuk setiap nilai lori tu kalau dia pinjam. Okay, so awak dah cari X sama dengan 0, awak dah cari 1, 2, 3, 4. Okay, so bila awak cari 5, awak cari 6, so awak akan dapat kesemua probability yang mana lori awak tu boleh untuk orang sewa. Okay, so kita tahu, we know that total probability is 1. So you just need to minuskan sahaja dengan everything. Okay, so maksud saya dekat sini is, in order for you to find this, it's equal to 1 minus probability of X is less than or equal to 6. This one. Okay, so awak dah cari dekat atas tadi. So 1 minus, saya tulis Roman 1. Okay, kenapa Roman 1? Sebab Roman 1 kita dah ada sampai 4. Okay, so sekarang kita tinggal nak cari 5 dan 6 sahaja. Probability of X is equal to 5 plus probability of X equal to 6. Settle, this one. Okay, ini adalah macam mana awak nak cari yang bahagian kedua ni. Okay, semua orang kira boleh faham tak? Can you guys understand this one? Okay, sebab kalau saya cuba lukis dia punya line macam ni. Okay, so we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, so sepanjang-panjang, oh ya Allah tuanku, sorry. Okay, so sepanjang-panjang line ini, dia punya probability adalah 1. Probability dia adalah equal to 1, everything. From 1 up until kita tak tahu berapa. So dia adalah sama dengan 1. Okay, so untuk kita cari yang daripada 7 ke atas. Okay, so dia sama jugalah dengan awak tambahkan everything dekat bawah tu. Okay, so tambahkan everything dekat sini. And then barulah 1 tolakkan. Saya rasa semua orang okay, insyaAllah. Alright, so kalau tak faham boleh terus tanya. Okay, so saya rasa soalan set 1 ni memang menarik, very interesting. Saya pun I'm having quite a time to understand and answer the questions actually. Okay, so last part B. Okay, sorry. Okay, so part B dia nak apa sebenarnya? Okay, so find the probability that exactly 1 lorry is not rented out in exactly 2 out of 4 days. Oh my god, guys, soalan
tulisan dia. Sorry, soalan dia. Okay, so find the probability that exactly one lorry is not rented out. Sekejap kita tengok answer scheme. Okay, kita tengok answer scheme terus lah. This one. Soalan dia. This one. Okay, so tengok kat sini. Alright, so dia kata dekat situ, at least one lorry is not rented out. It's exactly one lorry. So bila exactly one lorry is not rented out. So bila not rented out maksudnya we are using Y dekat sini. So sebenarnya soalan nak cari probability of Y is equal to 1. Okay, not rented out equal to 1. Okay, so kita tak ada nilai mean untuk Y. So kita kena tukarkan dia ke dalam bentuk X. So bila satu lori tidak disewakan, maksudnya kita tinggal 5 sahaja yang boleh bagi sewa. Okay, so meaning that we actually want to find probability of X is equal to 5. Ini sebenarnya yang kita nak cari. Okay, tapi dia ada sambungan soalan kat belakang ni. Dia cakap in exactly 2 out of 4 days. Okay, so soalan ni dia macam tricky sikit. Daripada Poisson, sebenarnya awak kena tukarkan dia kepada binomial. Okay, so bahagian yang depan ni yang awak cari ni sebenarnya is the value of P, probability of success awak. Okay, and then 2 out of 4. 4 is your N and 2 is your R actually. Dan X is equal to 5, kita dah cari dekat atas tadi. Atas bahagian ni. Okay, so sekejap saya tengok jawapan dia berapa. So Px is equal to 5 is equal to 0.136. Kan? 0.136. Okay, so just like I said just now, so dia adalah sebenarnya dia tukarkan menjadi binomial. So kenapa dia jadi binomial? Sebab kita ada nilai P kat situ. We know the probability of success. And then dia cakap kat sini 2 out of 4. So 2 tu it can be our R and 4 adalah total trial kita. Dia jadi 6. Dia jadi 4. Maksudnya N equal to 4 lah. Okay, so it's X tilde binomial and then we write it 4 N kita and then P is 0.136. Okay, so and then dia cakap kat belakang ni, it's exactly 2 out of 4 days. So maksudnya dia sama dengan probability of X is equal to 2. Okay, itu sebenarnya yang awak nak cari. And then just use the formula sahaja. Okay, so kalau tak nak confuse, kita tukar yang ni, jangan jadikan dia X nanti confuse. So saya buat M lah. This one. Okay, boleh ke semua orang? Okay, soalan ni ada lagi satu rasanya soalan. Dia tukarkan kepada binomial daripada Poisson. So, mesti baca soalan betul-betul lah. Saya pun confuse juga hari tu tengok soalan ni. Okay, so semua orang okay? Ya. Okay. Alright, so I hope everyone is okay. Banyak sangat ni. Alright. Okay, so last, not last lah. Okay, so let's, but yeah, I'm not gonna discuss every question available. Okay, so saya hanya akan bincang soalan nombor 3, soalan nombor 5, 6 dan 7. Allah banyaklah pula. Okay, tak apa, kita try. Okay, so saya rasa boleh dihabiskan dalam masa 2 jam ni. Okay, so soalan yang pertama nak bincang is soalan nombor 3. Okay, so saya letak dia punya answer scheme kat sebelah. Right, so pandang dekat belah kanan dulu. Look at this right side of your screen. Okay, so a shipment of 7 television sets contains 2 defective sets. Okay, so ada 7 TV. Kita ada 7 TV. 7 television sets. Tapi dia ada 2 yang defect dekat dalam tu. Okay, so dia cakap a hotel makes a random purchase of 3 of the sets. So out of 7, dia nak 3 sahaja. Dia nak beli 3. Okay, if X is the number of defective sets purchased by the hotel, find the probability of X. Okay, so dekat sini sebenarnya dia nak cari, I think, probability distribution function. Okay, sebab kalau awak tengok dekat sini, soalan yang sini, dia cakap graph the probability distribution function.
Okay, so this is actually chapter 9 sebenarnya. Okay, so soalan cakap 2 defective sets and then dia nak 3 saja. Okay, so dalam 3 yang awak pilih tu, dia boleh jadi ada kosong defective sets, boleh jadi maksudnya tak ada pun yang rosak, boleh jadi 1 yang rosak, boleh jadi 2 yang rosak. Okay, so X awak is 0, 1 and also 2. This one is your 0. This one is your X. So 0, 1 and 2. So dia boleh jadi 1 rosak, 2 rosak ataupun kosong yang rosak. Okay, out of 3 yang awak ambil tu. Okay, so macam mana kita nak cari the probability of X ni sebenarnya? Alright, so this one again, dia sebenarnya adalah melibatkan juga chapter combination. Yeah, you need to apply combination in these questions. Okay, so kita tahu total ada 7 kan? Okay, so saya tulis case dulu, case by case. So case 1 is when bila defect kita ada kosong. X is equal to 0. Tak nak X lah, nanti confused. Okay, so case 1 is 1 defect. 0 defect. Okay, so bila 0 defect, maksudnya awak ada 7. Okay, tapi dia ada kosong yang defect. So 2C0. Kenapa 2C0? Sebab 2 defect and then dia ada kosong yang defect. Maksudnya ni case yang pertama. Case yang pertama adalah kosong yang rosak. Okay, so out of 2 kosong yang rosak. So 2C0 lah. Okay, so baki bila ada 2 yang rosak adalah 5. So lagi 5 tu jadi 5C3. Ni yang sebenarnya kita nak pilih. This one. Dapatlah nilai dia berapa. Okay, so case yang kedua. Bila kita ada 1 yang rosak. Okay, so bila ada 1 yang rosak, kita ada 2 kan asal-asalnya. So 2C1, alright, and then darabkan dengan 5C, C berapa? So bila 1 yang rosak, tapi kita nak 3 je. Okay, sorry, total yang kita nak ambil adalah 3. So dia akan jadi 2 lah dekat sini. Okay, boleh faham? Alright, so total that we want is 3, just 3. This one, we want 3 sets. Okay, so kiranya bila kat sini kosong, kat sini 3, total dia 3 lah. So bila kat sini 1, this one baki dia mesti 2. Okay, so dapatlah total 3. Alright, okay, so last case number 3 is bila ada 2 yang rosak. Okay, so bila ada 2 rosak, awak dapat 2C2 darabkan dengan 5C1. Okay, so kenapa 1? Sebab total mesti 3 juga. So dapatlah jawapan. Okay, tapi dia kata dia nak probability kan? Dia nak probability of X. So dia mesti in form of probability, not in form of number of combinations. Okay, so ini adalah number of combinations. So cara untuk kita cari yang seterusnya adalah awak mesti dividekan by total combination yang ada lah. Right, so kita ada 7. Okay, so total combination is 7C3. Okay, so what you need to do now is you need to take this one, divide by this one, and then this one, divide by this one, and then this one, divide by this one. Okay, so kejap. Saya tak jumpa calculator saya. Calculator saya hilang. Okay, so calculator saya hilang guys. Boleh tak awak tolong kirakan untuk saya? This one berapa? Yang ini. Saya tengok answer je. Okay, kita. Tak apa, it's okay. Saya tengok jawapan je terus. Tak naklah tengok jawapan. Kirakan untuk saya. This one berapa? 2C0 darab 5C3. Dapat berapa? 10. Thank you. Yang bawah dia? This one? 20. What about the last one? 5. Okay, last one adalah 5. Okay, so yang ini 7C3. 35. Thank you guys. Saya tak tahu mana calculator saya.
Dah habis kelas ni hilang semua calculator. Okay, so 35. Alright, so untuk tulis probability of X, so saya bagi awak nampak, saya tulis teruslah dekat sini. Right, so probability dia adalah 10/35. Okay, and then the second one is 20/35. And then the last one is 5/35. But, okay, mesti sentiasa simplify awak punya jawapan akhir. Okay, jawapan akhir mesti in the simplest form ever. Okay, so 10/35 bahagi 2 dapat 5. Boleh pula bahagi 2. Bahagi 5, so dapat 2/7. Okay, and then second one bahagi 5, awak dapat 4/7. Last one, divide by 5, you get 1/7. Ya, settle dekat situ. Okay, tapi ini adalah dalam bentuk probability biasa. Dia nak probability of X. So, we know that kita dah belajar pun dalam chapter 9. Okay, so mesti tuliskan dia dalam bentuk piecewise function lah. Okay, so piecewise function awak akan jadi probability of X is equal to X. Okay, so dia jadi sama dengan, so saya buat macam ni. So, yang pertama is 2/7. For X is equal to 0. And then the second one is 4/7 for X is equal to 1. And then last one is 1/7 for X is equal to 2. Okay, tapi tambah juga lagi satu line, otherwise. So 0 is for otherwise. Okay, tambah juga yang last. Okay, ini dah dia untuk bahagian yang pertama. Bahagian A. Okay, alright, so let's move on. So to the second part, okay, part B, dia minta kita cari X is less than or equal to 1. This one saya rasa senang, it's very straightforward one. Probability of X is less than or equal to 1. So dekat 1 ada tanda equal, so awak mesti ada yang ini dengan yang ini sahajalah. Tambahkan sahaja kedua-dua ni. 2/7, 4/7, your answer will be 6/7. 6/7. Okay, settle. Right, so last one, graph the probability distribution function. Graph pun senang juga, saya rasa tak ada masalah untuk awak. Okay, so bahagian C untuk graphing. Okay, so apa yang penting, bukan kerjasama, apa yang penting adalah X dan Y, axis. So it's X axis and Y axis kat sini. Okay, so untuk kosong dia 2/7, so 2/7 dekat sini lah, let's say. Buruknya. 2/7 dekat sini, contoh. Okay, so 4/7 untuk 1 dia pergi lagi atas, tinggi sikit. Okay, and then untuk X equal to 2, dia pergi 1/7, so dia mesti lagi rendah. Okay, so this, the length of this line, you need to consider the value of the probability lah. Okay, so 4/7 is the biggest value, so dia mesti the highest one. This one is the smallest value, so it must be the shortest one lah. Okay, and then don't forget to also write the value kat sini. Ni kosong, sini 1, sini 2. Betul. Itu sahaja. Dia punya graph. Terus dapat 2 markah. Senang ke susah soalan ni? This one. Boleh terus ni dapat markah saya rasa. Okay, tapi satu tu je lah. Mesti kena baca dan fahamkan soalan betul-betul. Saya banyak kali sebut benda ni sebab memang kita biasa careless lah. Okay, so we always do silly mistakes, simple mistakes, careless semua tu. Itu sebenarnya yang membuatkan markah awak hilang 1, 2, 3, 4, 5. Macam sikit-sikit tu. Tapi markah tu sebenarnya banyak tau. Okay, so if you know the importance of just 1 mark, awak mesti akan fahamkan soalan tu betul-betul. Awak mesti akan cuba juga untuk elakkan careless. Okay, sama juga macam kita ada duit 10 sen, lepas tu kita ada RM199.90. Tambah 10 sen tak terjadi 200. It makes so much difference. Okay, alright, so itu adalah untuk soalan nombor 3. Settle. Jom kita sambung. Ada 3 lagi soalan. Soalan nombor 5, nombor 6 dan juga nombor 7. Okay, so honestly kan, saya rasa slide ni sangat menarik tau. Dia memang menguji kefahaman awak terhadap apa-apa yang awak dah belajar. Not just in this semester sahaja sebenarnya. Saya rasa dia menarik dan sama juga lah sebenarnya. Alright, okay, so jom saya sambung terus. Okay, soalan nombor 5. Alright, so soalan nombor 5 dia melibatkan vectors chapter 5. Okay, so let's read the question first.
the points P and Q lie on the plane pi with Cartesian equation, blah, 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 where C and K are constants. So you have a plane. So ada satu plane. Let's say this one is your plane. Lebih kurang. Okay, and then you have 2 points yang ada dekat atas plane ini. So point yang pertama P, point yang kedua Q. Faham tak macam ni kan kedudukan dia kan? Kita nak tarik panjang sikit. Okay, lebih kurang. Okay, so ini point pertama, ini point yang kedua. Sekejap dulu kan. Okay, so this is P and the other one is Q lah. Okay, so soalan minta kita, saya tulis information dia. So it's CX plus 4Y minus 12Z equal to K. Okay, where C and also K is the constant. Alright, so dekat sini dia nak apa sebenarnya? Okay, so dia minta kita the first part, find the magnitude of OP and a unit vector parallel to vector OP. Okay, so kita cari dulu magnitude of OP. So you already have the P. Sekejap. Okay, so awak ada P kat sini. Awak punya P, awak ada satu point. Okay, so bila dia bagi kita point, tak kisahlah point tu apa pun, P, Q, R, S, T, U, V semua tu. So point tu dia diambil daripada origin pergi ke arah point itu. Okay, so bila soalan tu cakap macam ni, P, this one, dia sebenarnya adalah sama je dengan OP. Okay, kalau Q pula sama juga dengan OQ. Ya Allah. Sorry guys. This one. Benda yang sama. Okay, so bila dia bagi satu point, itu sebenarnya dikira daripada titik origin sampai ke that point, OP. Sama juga dengan P. Alright, so for this one, dia minta kita cari magnitude of OP. So we know that OP is P. Okay, so how to find the magnitude? Senang sahaja. Magnitude, maksudnya tuliskan balik OP. So it's equal to 2 square plus 2 square plus 1 square. Okay, so take all the respective value, all the x, y and also z, okay, square kan and just add everything, then square root kan sahaja. So awak akan dapat 4 campur 4, 8 campur 1, 9, dapat 3. This is your answer. Okay, so itu adalah yang first part dalam bahagian A. Okay, and then dia cakap a unit vector parallel to vector OP. Okay, so apa maksud unit vector parallel to vector OP? So sebenarnya kalau soalan ni tak cakap parallel pun okay je sebenarnya. Unit vector of OP. Sama je maksud dia. Okay, sebab kita tahu we know that unit vector sebenarnya adalah satu vector yang mana dia punya magnitude tu adalah 1. So macam mana kita nak jadikan dia punya magnitude 1? So kita bahagikan kita punya vector yang kita ada tu dengan kita punya magnitude. That is how you are going to find a unit vector. Okay, and unit vector ni dia sama direction dia dengan kita punya vector. Cumanya dia punya panjang, dia punya magnitude hanyalah 1 sahaja. Okay, so let's say lah sekarang ni awak ada OP macam ni. This is your OP. Okay, so untuk unit vector 0T, dia maybe dekat sini sahaja. Sikit sahaja. Okay, so ini sebenarnya yang soalan nak. This is what the question actually want. Dia nak unit vector of OP sebab dia punya direction sama, vector dia ke arah yang sama, dia parallel ke sana, cumanya dia 1 unit je, dia kecil je kat bawah tu. Kalau yang ini dia 3 unit, so yang hijau ni just 1 unit. That's why it is called a unit vector. Dan dia parallel lah. Okay, sebenarnya benda yang sama. Okay, sebenarnya. Alright, okay. So untuk unit vector apa lagi yang kita perlukan? Kita cuma perlu bahagikan sahajalah. Okay, tapi you need to also remember. Alright, so dia boleh pergi ke atas
dia boleh pergi ke bawah juga. Kenapa dia boleh pergi ke bawah? Kenapa dia boleh berlawanan arah? Kalau berlawanan arah, does it still parallel? Cuba jawab soalan saya. Kalau dia pergi ke arah belakang, dia mengikut yang ini. Sorry, pergi ke arah depan. Kalau dia pergi ke arah belakang, adakah dia masih parallel? Yang warna purple ni? Yes, exactly. Betul? Exactly why. Okay, so betul. That's why untuk soalan ini, awak mesti akan ada dua jawapan lah. You will have two vector, unit vector. Okay, sebab dia boleh pergi sama arah dengan OP, dia boleh juga pergi berlawanan daripada OP. So, beza dia plus minus sahaja. Positive and negative sahaja. Okay, so your answer dia mesti tulis macam ni. OP ada anak panah, ada hat. Okay, hat maksudnya unit vector. Okay, so you will have plus minus and then plus minus OP. OP adalah 2, 2, 1. So you will have 2I plus 2J plus K. Divide by 3. Okay, so nanti pecahkanlah jawapan awak kepada dua jawapan. Settle, itu sahaja. Right, you must have two answer. Yeah, that's it for part A. Okay, so for part B pula. Okay, so part B dia cakap kat situ, determine the equation of a straight line L which is perpendicular to pi, to our plane just now, and it pass through P. So dia melalui P. Okay, so kalau ikutkan dekat sini, P kita dekat sini kan? Saya buat lari sikit yang dekat atas ni. Okay, so saya buat lari ke sana. Okay, so dia ada satu line L yang lalu perpendicular. So perpendicular maksudnya tegak macam ni lah. Okay, so dia mesti pass through. Kalau pass through, maksudnya dia boleh pergi bawah lagi. Tembus ke bawah. Tembus ke plane tu. Jadi, okay, lebih kurang awak kena bayangkan. Okay, masuk dalam P, tembus ke bawah. Okay, so P tu di atas plane, on the plane. Alright, so langgar P, tembus ke bawah. Okay, so dia minta kita cari equation of a straight line. So in order for you to find an equation for a straight line, you need to remember the formula first lah, the equation first. So it's R equal to A plus PV. Okay, so A awak simple. A is your P. Ni adalah A awak. Sorry. Confused pula. Itu adalah nilai A. Settle. Okay, and then pluskan dengan TV. Okay, so we know something about plane which is dia punya normal ke atas tu, dia mesti perpendicular kan? Betul. Maksud saya, normal of the plane is perpendicular to that plane itself. Okay, so sebenarnya awak punya V kat sini, you can use the normal of the plane. Boleh faham tu maksud saya? Sebab dia parallel. Okay, so let's say this one, plane ini, plane yang berwarna hitam ini, saya lukis dia punya normal dengan berwarna orange. So kat sini lah normal dia tuan-tuan. So this is the normal of the plane which is and this one. Okay, so yang ini tadi adalah satu line baru, satu line yang diberi nama sebagai L. Okay, so line L ni dia langgar tapi dia perpendicular dekat plane tu. Okay, so if you take a look closely, this one and this one it's parallel. Kenapa dia parallel? Sebab dua-dua tu perpendicular dengan plate. So perpendicular sama tegak. So dia samalah menuju ke arah yang sama. Okay, dia never intersect. Right? So awak sebenarnya boleh gunakan normal dekat sini sebagai awak punya V. This one, your normal. Okay, settle kat situ. Okay, so kita dah ada A, we just need to find V, our normal. So sebenarnya kalau normal, awak boleh ambil daripada sini. This one, dengan this one. Okay, tapi masalah kita sekarang, kita ada satu unknown, C tu. C tu macam mengacau je kan kat situ. So, any idea on how to find the value of C? Do you have any idea on how we can find the value of C? Someone, how? Guna balik information yang soalan bagi. Ada dua cara sebenarnya. Siapa nak teka? Siapa nak cuba?
Baik, bergabung sensor otak. Tak ada. Tak bergabung. Masih berfikir. Okay, tak apa. Right, so saya bagi tahu terus macam mana. Okay, so there are two methods in order for you to find the value of C. Sebenarnya, saya guna method yang lagi satu. Method yang saya tak guna, saya akan bagi dalam answer scheme. Okay, so yang saya nak guna sekarang is saya masukkan point yang kita ada. Okay, so we have 2 points. Awak ada 2 point sekarang ni. And soalan cakap, 2 point ini dia duduk kat atas plane tu. So awak kena faham konsep. Contohnya awak ada satu line. You have, let's say, a straight line. Macam contohnya awak ada satu straight line. So equation untuk straight line awak ni adalah y equal to x minus 3, let's say. Okay, and then you have a point on that line which is, let's say, a0. Contoh. Macam 9 pula nampak. A kosong. So macam mana awak nak cari nilai A? Okay, so macam mana nak cari nilai A? Masukkan sahaja nilai ni. A ni masuk dekat X, kosong ni masuk dekat Y. Nanti dapatlah jawapan A. So same goes to this question sebenarnya. Okay, cumanya dia dalam 3 dimension. So, tapi sama juga, right? So awak substitutekan sahaja nilai P into this one. And then substitutekan Q into this one. Settle. Awak akan dapat 2 equation. Sebab awak ada 2 unknown. Alright, so saya substitutekan dulu nilai P. So bila P masukkan dalam equation of plane, awak akan dapat 2C. You will get 2C plus 4. Y is 2, so 4 times 2 is 8. Okay, and then minus 12. Okay, so 12 times 1 is 12 lah. So 2C tambah 8 tolak 12 sama dengan K. Okay, kita tak tahu. Okay, so let's simplify first this one. So awak akan dapat 2C tolak 4 sama dengan K. Settle satu equation. Okay, so the next one, kita akan substitutekan pula this point into this one. Okay, masukkan 6, negatif 7 dan juga negatif 1. So 6 darab C dapat 6 lah. 6C. Okay, and then negative 7 times 4, you will get negative 28. Okay, and then negative 1 times negative 12, you will get 12. So plus 12 is equal to K. Okay, so simplify 6C tolak berapa ni? 16 sama dengan K. Right, so this is the first equation. This is the second equation. So tolakkan sahaja kedua-dua equation ni. 1 minus 2. Let's say ke nak 2 minus 1 pun boleh juga. So contohlah 2 minus 1. So 6 minus 2 you will get 4C. Okay, and then you have negative 16 minus 4. It's negative 16 plus 4, negative 12 is equal to 0. Okay, so C sebenarnya akan dapat 3. The correct C is 3. Settle. Okay, so kita bukan nak cari C, alright guys. We are not here to find just C. Mesti sambung sampai habis. Okay, so sekarang kita nak normal yang kita boleh guna sebagai vektor. Okay, so C kita dah tahu, kita ada 4, kita ada negatif 12. So sebenarnya kita punya normal here. Okay, nanti masukkan sahajalah ke dalam kita punya equation. Right, so masukkan dalam ni. Kita dapatlah jawapan. Okay, so soalan ni dia tak spesifikkan tau sebenarnya. Dia nak dalam bentuk apa? Dia nak vector equation ke, parametrik ke, dia nak apa lagi satu yang kita ada? Cartesian equation ke? Okay, so awak boleh bagi mana-mana lah yang awak nak. So kita akan ambil yang pertama sekali lah. We don't have to expand and all. Right? So just masukkan sahaja A, masukkan sahaja B. So you don't have to expand the R and also the TV lah. Terus dapat jawapan. Okay, settle untuk bahagian B. Okay, last part guys. Bahagian C. Okay, so saya kena gunakan this gambar rajah semula for bahagian C. Okay. Paste it here. Okay, so jom kita baca soalan C.
Right, so given that the shortest distance from point R to the plane is 26 units. Okay, so where point R lies on a straight line L. So R ni dia lie somewhere on the purple line. So let's use green color. So contohlah kat sini R kan. Okay, so dia kata shortest distance. Shortest distance daripada R pergi kepada plane. So sebenarnya 26 unit tu adalah panjang untuk apa? This 26 units is panjang untuk apa? Can anyone guess? Ke boleh nampak je terus? Daripada mana sampai mana sebenarnya 26 units ni? P. Exactly. Okay, so 26 units is actually the magnitude, the length of R to P. Okay, so saya guna warna lain. Warna apa yang boleh guna lagi? Pink color. So from R, itu bukan pink. That doesn't look like pink. Okay, so R to P dia adalah 26 units. Exactly. Okay, so dia nak cari apa? Dia nak kita cari, find the length from point R to point Q. So soalan minta kita carikan. Okay, saya pindahkan. Mana saya nak adakan? Tak apa, awak nampak kot. Okay, so soalan nak kita cari panjang ni, this one yang saya highlight kan ni. Ni. Panjang R dengan Q ni. Okay, so kalaulah awak bayangkan sebenarnya awak boleh nak cari panjang R dengan Q tu by first finding the length of P to Q. Okay, so cari dulu panjang antara PQ ni. So kenapa kita boleh cari? Kenapa kita perlu cari panjang P to Q ni? Sebab kita nak apply the concept of apa nama dia? Theorem Pythagoras. Okay, sebab dia perpendicular kan? This one kan dia perpendicular. So bila perpendicular maksudnya this is 90 degree. Okay, so the line to the plane is 90 degree. So you already have this one, 26. Okay, you can find this one sebab awak dah ada 2 point ni. So just find the magnitude and then you will need to use the theorem to find this one. Itu sahaja. Okay, seorang okay. Saya bagi kata kunci, not kata kunci, I mean. Saya bagi awak idea dia sahaja. Okay, so kejap. Kita tengok kepada dia punya jalan kerja. Cara penulisan yang betul. Soalan number 5. Question number 5. Kat sini kan. Okay, so dia ada 4 markah. Okay, so markah yang pertama dia bagi awak dekat sini. This one, finding the magnitude for PQ. The red one over here. Okay, cari magnitude tu dah 2 markah. Sebab method yang betul untuk cari magnitude plus jawapan yang betul. Okay, so that's why kat sini, let's say lah kalau nilai X, nilai Y, nilai Z tu dia ada negatif kan. Awak tulis negatif dekat sini. Kalau awak tak nak tulis negatif dekat situ, awak terus je tulis kat sini 81. Okay, sebab awak mesti faham, awak mesti guna cara yang betul. So cara yang betul adalah kita akan ambil nilai tu and then kita square kan. Tak kisah dia positif ke negatif, mesti tulis that negatif tu. Okay, so let's say this one awak tak nak buat, tak nak tulis negatif tu kan. So awak tulis dia terus 81. Macam ni pun sama, terus dia lompat tulis 4 if you don't want to write the negative part. Okay, so I'm afraid that negative will gonna affect your mark kalau awak tak tulis. Sebab dia macam nak anggap awak ni tak faham. So ambil je lah nombor, tak perlu nak ambil negatif kan. That's what my concern lah. Tu apa yang saya rasa lah. Tapi saya tak sure juga. Saya bukan examiner. Saya bukan pemeriksa. Okay, so sama ada 2 lah. 2 cara yang boleh awak guna. Okay, so cara yang pertama, tulis sebiji-sebiji nilai tu. Tulis square. Kalau tak nak tulis sebiji-sebiji, square kan terus-terus. Siap. Terus-terus. Square kan siap-siap. Teruslah dapat kat situ. Okay, so markah yang ketiga awak akan dapat bila awak gunakan the theorem Pythagoras. Okay, this one K1. K1 maksudnya method lah. So this is the theorem Pythagoras. Awak gunakan method yang betul. Awak masukkan nilai yang awak dah dapat tadi. This one dengan this one. Okay, so jawapan akhir dapatlah 1 markah lagi. Right, so dekat sini dia ada 4 je total markah dia. Let's say lah kalau kat sini awak salah kan, awak salah buat. Kat sini memang tak dapat markah sebab jawapan kosong. Tapi kat sini mungkin awak dapat markah. Okay, so jawapan akhir memang akan salah lah. Tapi kat sini awak still akan dapat markah walaupun dekat atas ni salah.
Salah. Contoh ni salah, sini salah. Tapi dekat sini betul sebab awak guna yang atas ni tadi. So dia apply saja. Tapi yang bawah ni memang salah. So awak dapat 1 markah lah out of 4. That's why saya cakap kat awak method sangat penting tau. Okay, so jangan skip any important steps bila awak nak dapatkan jawapan tu. Tulis sahaja semuanya. Jangan gunakan shortcut sangat-sangat. Okay, mesti tulis juga sikit-sikit. Okay, so itu sahaja untuk nombor 6. Right. Okay, semua kita ada soalan tak? Hana, tu, set up, sir. Okay, so let's continue to number 6. Okay, so nombor 6 ni, saya gerang soalan dia. Okay, so nombor 6, let's read the question first. So the following is the graph of the probability density function of continuous random variable. Okay, so dia PDF density So bila density dia adalah continuous lah. Okay, which only takes values of -2 to 4 inclusive. So daripada -2 sampai ke 4 lah. So dia continuous, so dia tak akan, maksudnya segala nilai in between -2 sampai 4 kita ambil kira. So semua nilai ni, semua akan kita ambil, kita akan gunakan. Okay, so dia bukan macam discrete. Right, so lagi satu cara untuk awak tahu ini continuous sebab dia ada graph. Okay, so graph hanya akan guna dekat continuous lah. Kalau discrete kita tak pakai graph yang macam ni. Graph kita cuma macam tegak ataupun line je. Okay, so bila graph awak bentuk macam ni ke, let's say, tiba macam ni. Sorry, letakkan ke bawah. Boleh je. So dia melengkung, so dia ke bawah, dia ke atas, so kata dia nak gimana kan. Okay, so yang itu adalah continuous lah. Alright, okay. So, show that A is equal to 1/3. Okay, so dia nak kita tunjukkan yang A sama dengan 1/3. Okay, so one thing that you need to remember in chapter 9 is 1. Okay, so everything dia mesti equal to 1. Itu kata kunci yang kita boleh pegang. Okay, so bila diminta showkan untuk yang pertama ni, so sebenarnya kita boleh cari area under the graph. Kenapa kita boleh cari area under the graph? Sebab we know that, kita dah tahu benda tu. So dia punya area under the graph bawah ni, semua ni, this triangle sebenarnya dia punya area sama dengan 1. Okay, so awak boleh je terus lompat kepada menggunakan formula for area of triangle untuk cari this value. Okay, so awak akan dapat, macam mana nak cari dia? Okay, so yang pertama is, we have panjang kita 6 daripada sini, from here sampai sini kita punya panjang adalah 6 units. So it's 1/2 times 6. Okay, and then daripada sini pergi ke atas kita punya tinggi adalah 8. So times with 8. Dia mesti sama dengan 1. Okay, so awak akan dapat 3A is equal to 1, A is equal to 1/3. Yes, betul insyaAllah. Okay, betul. Right, dapatlah ini jawapan kita. Okay, so awak tak perlu pun nak tulis yang ni. Dia ada equation sebenarnya kan. So equation dia adalah from -infinity up until infinity of our function diintegratekan sama dengan 1. Okay, so ini awak tak perlu tulis pun. Alright, so this is just equation. So equation, writing equation, there is no mark for you. Tak ada markah. Kalau dalam subjek lain saya rasa ada, tapi dalam matematik memang tak ada. Okay, so this is the important things je lah. Ni, important part. Okay, so saya tahu untuk bahagian A, dah kita show, dah dapat A sama dengan 1/3. Okay, so saya suka sebenarnya bila dia suruh show sebab kita akan macam, sebenarnya kita tahu jawapan kita tu. We know our answer already, we just need to show it. Okay, so kalau tak dapat show, maksudnya something wrong lah, awak tahu kat situ. Sebab kalau contohnya soalan tu bukan soalan show kan, awak buat, dapat jawapan. Tapi awak tak tahu sebenarnya jawapan awak tu betul ke tak. So, seronok sebenarnya bila soalan tu show. Okay, alright, so part B. So for part B, kita akan kat situ, find the probability density function of X. Okay, so dia nak kita find the probability density function of X. So probability density function of X, tadi saya cakap, maksudnya dia adalah Fx. F kecil kan, dia Fx macam ni, sama dengan apa? Okay, so dia mesti dalam bentuk piecewise function, like this. Okay, and then one thing that we know is 0 is for the otherwise part. Tak buat, sorry.
Okay, so kita nak kena cari atas ni apa dia. Okay, so biasanya normally kita ada satu function baru kita lukis dia punya graf kan. So contohlah awak ada macam, let's say saya bagi contoh kat sebelah kanan ni. Awak ada satu piecewise function, yang ini dia x square untuk x yang kecil daripada 1, contoh. So awak ada x plus 1 untuk x yang lagi besar daripada 1, in between 1 sampai 2 contoh. Okay, yang selain tu dia kosong je otherwise. Not otherwise lah, sebenarnya di x greater kan. Sorry. Otherwise, boleh otherwise. Okay, contohnya macam ni dia mesti ada limit. So this one let's say kosong sampai 1. Sini, contoh Okay, so daripada sini barulah awak lukis dia punya graf, okay. So awak tahu bentuk dia let's say lengkung macam ni. Dia lengkung, lepas tu dia naik pula ke atas. Okay, selain daripada tu dia kosong je. So ini contohnya graf awak macam ni. Let's see, contoh. Okay, kosong maksudnya ke sana dan ke sana. Yes, macam tu. Okay, tapi sekarang ni dalam soalan kita sekarang ni dia bagi awak graf dulu. Awak ada graf macam ni. Awak ada graf, lepas tu awak kena jadikan dia macam ni. Nak terbalikkan pula. Okay, dia macam quite challenging sebenarnya. Tapi untuk soalan ini dia senang sebab soalan kita adalah soalan straight line sahaja. Sekejap saya pandang balik belah kanan ni. Okay, so bila soalan straight line, awak boleh cari equation untuk straight line tu. Maksud saya, awak cari equation untuk yang ini. Saya highlightkan. The first equation for straight line untuk this one. Okay, yang itu awak letak kat sini. Yang pertama sekali, from -2 up until 2 lah kan kiranya. Right? And then the second one, awak ambil daripada atas, daripada 2 up until 4. So, letak dekat sini. Dapatlah terus dia punya jawapan. So, itu adalah straight line. So, macam mana nak cari equation untuk straight line? So, straight line, dia punya equation ada dua cara awak boleh guna. So, it's either y equal to mx plus c, or you can also use y minus y1 equal to gradient times x minus x1. Settle. Okay, so ini adalah dua cara yang awak boleh guna untuk dapatkan this function kat sini. Daripada sini. Okay, and then this function over here daripada sini. Teruslah dapat masukkan sahaja ke dalam piecewise function awak. Boleh faham tak this one? This example. This part. Semua orang, can everyone follow my explanation? Semua orang okay ke tu? Senyap je. Okay. Alright. Okay. So kalau tak faham terus tanya, alright. So saya bukanlah pergi laju sikit. Saya nak bagi awak faham the konsep sahaja. Okay. So saya tak akan buat sama-sama dengan awak. Alright. Okay. So that's it for question number, for part B. Okay. So untuk mean senang je lah. Okay, so untuk mean, bila awak dah ada this one, I think there is no problem pun untuk awak. Okay, sebab kalau mean, kita akan gunakan yang ni juga, cuma yang dia akan ada x dekat depan ni. Okay, so darabkan sahaja nilai x awak, nilai x yang awak ada, which is this one too dengan this one. Okay, so kenapa x awak terpecah dekat situ? Sebab ni function yang berbeza. So this one yang warna merah ni satu function, this one warna purple ke biru ni dia satu lagi function. So nilai x awak dia akan daripada situ sampai situ lah. Okay, maksudnya bila awak cari dia akan daripada let's say -2 sampai 2 and then tambahkan dengan daripada 2 sampai 4. Dapatlah awak punya expression. Ya, itu sahaja. Okay, so untuk bahagian yang terakhir, saya tunjuk terus jawapan kat awak. Bahagian D. Okay, so bahagian D dibagi kita dalam bentuk modulus. Modulus maksudnya absolute values. Okay, so sekejap, saya scrollkan. Okay, so this one. Alright, so dia bagi kita EX dekat sini. Ni ada EX kan.
So awak dah tahu nilai AX awak dah cari dekat part C. So your value for AX is 4/3, this one. Okay, so simplify, this is your answer. Awak dapat yang ini. Boleh simplify. Okay, simplify dapat yang ini. Right, so dia ada modulus, so awak kena buka lah that modulus. So bila buka modulus maksudnya satu tu akan less than 4, another one dia akan less than -4. Okay, satu pergi kat kanan, this one, satu lagi pergi dekat kiri, macam ni. Okay, tapi dekat tengah ni awak ada X plus 4. We don't want the plus 4 together with X. Kita nak X sahaja. So kita akan pindahkan 4 tu ke kedua-dua belah. So kat sini dapatlah -8, dapatlah kosong. Okay, so settle, itu sahaja. Right, so this one dia adalah continuous tau. So kalau continuous awak mesti consider dia punya function tu dia define daripada mana sampai mana. Dia tak ambil semua nilai kan. So dia ada certain value sahaja. Certain value of X sahaja yang function awak tu akan di-define. Selain daripada tu dia tak ada function. Okay, so maksud saya bila kita nak daripada -8 sampai kosong, this one, this is what we want to find. We want to find from -8 up until 0. Okay, tapi awak punya function, bila awak buat satu number line macam ni, dia ada daripada -2 dia daripada -2 sampai 2 sampai 4. Pesan. Okay. So soalan kita dia nak -8 -8 kat sini. Sorry. Ni kan. -8 dekat sini contoh. -8 here and then 0, 0, 0, 0 kat sini. Kejap. Pelik je. Kejap guys. -8 sampai kosong kan? Okay, betul. Sorry. Okay, so dia nak daripada -8 sampai kosong saja. Up until 0 only. Okay, so kat belakang ni kita tak ada function. We don't have function for this one. So maksudnya daripada -8 sampai -2 dia lah kosong. Okay, kita cuma ada function daripada -2 sampai kosong sahaja. Alright, so maksudnya daripada sini awak mesti cari dia punya integral from negative to up until 0 sahaja. And then dia adalah function yang pertama. Dia function yang duduk dekat sini. So function yang duduk dekat sini adalah function yang pertama dalam awak punya piecewise function tadi. Maksudnya yang function yang warna merah ni lah. This one. For this one. Yeah. Okay. Alright, itu sahaja. Kita terus dapat jawapan. Okay, so kalau tengokkan soalan ini, kalau tengok kepada jalan kerja di dalam ini skema, dia tulis juga untuk yang ni tau. Maksudnya dia buat juga -8 sampai -2. So awak tak perlu buat sebenarnya sebab awak tahu memang dah tak ada dah function kat belakang tu. So this one boleh teruslah buang padam tu terus. Ni je yang kita nak sebenarnya. Macam ni, this one. Okay, so this is your function and then this is your integral lah from -2 up until 0 sahaja. Okay, so that's all for question number 6. Alright. Okay, so last question ever. Okay, so let's take a look at this question number 7. Wah, panjang betul kan dia punya soalan ni kan. Right, so dia kata kat sini, a van can take either route M or route N for a particular journey. If route M is taken, the journey time is normally distributed. Okay, so dia nak cakap dekat sini, satu van ni dia nak gerak kan, dia nak jalan. So tak tulis van, tulis van. Okay, so dia nak pergi ke satu destinasi. Right, so ada dua jalan. So jalan yang pertama, jalan M. Jalan yang kedua, jalan N. Dia nak pergi ke sana, pergi ke destinasi dia, contohnya Langkawi. Okay, so untuk jalan M, dia kata the journey time is normally distributed which means 46 minutes and standard deviation of time. So kalau awak cuba tulis dia dalam bentuk normal, tak dia bagi normal kan, dia bagi kata kunci dah normal. So it's M tilde X and then kita tulis min dulu, 46 minutes
And then dengan kita punya, bukan standard deviation, it's gonna be the variance. So dia jadi 100 lah. Square. Okay. Mean dia mu. Kita tak tahu mean dia. So n tilde mu. And then standard deviation dia 12. So 12 square awak dapat 144. Kita tinggal something. N. Oh, n is normal. Confuse lah pula. Sebab n kecil. Okay, settle. Like this. Okay, so ini adalah apa bayangan saya lah untuk bagi saya faham dengan soalan ni sebenarnya dia nak apa. Kejap. Sorry guys. This one is n. Oh, this one saya bagi dia x lah. xn. Awak faham je lah kan dia xn sebenarnya. Saya tak nak boleh confuse dengan n besar tu. Okay, so soalan nak apa sebenarnya? Find the probability that the journey take more than 60 minutes for route n. Okay, so part yang pertama, dia nak kita cari probability of journey take more than 60 minutes for route n. So maksudnya probability of m is greater than 60. Macam tu. Okay, so normal awak kena ingat, awak mesti tukarkan dia kepada standard normal dulu. Okay, so the normal that we have now is not in standard form. So mesti tukar kepada standard form dulu baru boleh guna the table yang kita ada. Okay, so maksudnya tukarkan dia akan jadi probability of Z is greater than 60 minus M berapa tadi? 46. Okay, untuk dividekan dia kita akan guna standard deviation which is 10. Right, so I believe you are going to get greater than 1.4. Okay, so this one, awak refer table sahaja. Dapatlah jawapan. Saya tahu. Dapat jawapan berapa? 0.0808. 0.808. Saya tahu. Maka ada 3 tahu untuk jalan kerja sependek ini. Seronok tak seronok? Seronok kan? Dapat 3 markah. Okay, so part B. The probability that the journey takes less than 60 minutes is 0.85 for route n. Find the value of mu. So dia just nak kita cari probability, dia nak kita cari the unknown lah, kita punya mean untuk route n tu berapa. Okay, so for part B, so we have probability of n, it's x, saya write it as x, is greater than, not greater, less than 60 minutes. Less than 60 minutes is equal to 0.85. This one. Okay, so dia nak suruh kita cari mu. So untuk soalan yang case macam ni, apa yang awak mesti buat is awak tukarkan dulu dia kepada dalam bentuk standard. Okay, bila dah tukar dalam bentuk standard, cuba lukis dia punya bell shape dulu untuk bayangkan kat mana beradanya kedudukan kita punya nilai Z tu sebenarnya. Okay, so tukarkan dulu dia. Okay. So dapat probability of Z less than 60 minus mu, we don't know, divide by 12. Like this, you will get equal to 0.85. Macam tu. Okay, so tapi untuk guna table, kita tak boleh dia jadi less than, dia mesti jadi greater than. Okay, so bila jadi greater than, dia mesti 1 minus T M. Z is greater than 60 minus mu over 12. Like this, equal to 0.85. That's why. Okay, so pindah-pindahkan, dapatlah probability of Z is greater than 60 minus mu over 12 equal to 0.15. Okay, so ini adalah value yang awak dapat daripada awak punya jawapan. Yelah dalam perjalanan kerja tadi. Okay, so saya atur dekat sini. Sorry tak lengkap bracket. Alright, so kalau tengok dekat sini, bila try lukis the bell shape like this, bahagi macam ni, tengah ni kena potong. Okay, so dia greater than and then dia adalah 0.15.
0.15 dia dekat sini. Dia tak lebih daripada 0.5 kan? So maksudnya yang ini. Yang belakang ni sahaja. Sebab it doesn't take the 0.5 part. So dia tak start daripada sini lah. Kalau start daripada sini, maksudnya semua ni. Dia akan jadi lebih daripada 0.5. Which is, bukanlah salah. Okay, so that is where this one located at. Ting, kat sini. Bukan kat situ. Dia dekat line ini. Line. Yeah. Okay, so awak kena tengok table. You need to refer from the table the value of 0.15. Okay, so I believe if you refer from the table, you are going to get 1.04. Okay, let's take a look at the table together. This is normal distribution punya table. So nilai kita adalah 0.15 kan? So 0.15, jom kita cari dia duduk kat mana. 0.1. Okay, this one. Dia lagi dekat. Ini. 1.04. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, kita tak ada exactly 0.15. Tak ada nilai yang macam tu. So awak mesti cari satu nilai yang mana lagi dekat dengan 0.15. Okay, so kalau awak ambil 0.1492, dia punya difference between 0.15 and this value is just 0.00 berapa tu? Tak kira lah saya pagi ni. Tapi yang ini beza dia 0.015. 0.0015. Okay, untuk yang sebelah ni 1492 0.008. Besar. Okay, so if compare between these two value, ini lagi besar daripada yang ini kan? Maksudnya yang ini value dia lagi dekat dengan 0.15. So that's why kita akan ambil 1.04 lah. 1.04. Yes. Okay. Alright, so awak akan dapat dia sebagai 1.04 is equal to 60 minus mu over 12. Teruslah dapat jawapan mu awak berapa. Okay, so mu kita sama dengan 47.52. Settle. Bahagian B. Okay, settle. So, jom sambung lagi sikit. Satu lagi. Okay, so untuk bahagian C, dia cakap, so the van sets out at 6 AM, 0600 and needs to arrive before 0700. So, dia nak bertolak pukul 6, dia mesti sampai before pukul 7 pagi. Okay, so determine the route it should take and justify your answer. So, antara route M dengan route N, mana satu yang van ni perlu ambil in order dia punya duration of the journey tu less than 1 hour, less than 60 minutes. Okay, so and then you need to justify your answer. Okay, so sebenarnya untuk soalan ini, kenapa disuruh justify tau? Sebab, okay, so kejap the van sets out at 6 and needs to arrive before 7. So dia mesti in between 1 hour sahaja, tak boleh lebih. Dia mesti 60 minutes and below only. Okay, so untuk awak pergi ke mana-mana kan, let's say awak nak balik kampung, awak nak guna jalan yang lebih dekat ke yang lebih jauh? No, bukan lebih dekat lebih jauh. Yang lebih cepat sampai ke yang lebih lambat nak sampai? Logically, jangan ikut hati, ikut logic. Kita mesti nak ambil jalan yang paling cepat sampai kan, so that kita boleh cepat-cepat jumpa orang yang kita sayang. Okay, nak balik kampung ni, mestilah kita nak jalan yang paling cepat yang boleh bawa kita pergi jumpa nenek kita, let's say. Kan lah kita ambil jalan yang lama kan. Okay, so apa yang awak mesti buat for this question, soalan ni menarik. What you need to do for this question is awak mesti cari dulu dia punya nilai untuk probability untuk root M and then cari probability for root N. Maksud saya, you need to find probability of M less than 60 minutes. Okay, and then find the P that X is less than 60. X ni refer untuk N tau. Tadi saya dah tukarkan dia. Root N. Okay,
So awak mesti cari kedua-dua nilai ini. Alright, so bila awak cari, let's say bila awak dah cari, jawapan yang awak akan dapat for the M root is 0.85. Kejap saya confused. X. So M is 0.9192. This one. Okay. Right, so lagi satu kita akan ambil ni sama dengan nilai dia 0.8. Okay, this one. Okay, so ini adalah jawapan yang awak dapat. So ini probability yang dia punya journey tu less than 60 minutes. Awak dapat 0.912. So this one adalah probability journey awak tu less than 60 minutes adalah 0.85. Okay, so sebenarnya kalau awak tengok nilai probability yang awak ada ni, which root yang awak akan ambil? Awak ambil root M ke root N? Siapa nak teka? Awak ambil root M ke root N? Root M. M. Betul, exactly. Betul? Okay, so kita akan ambil root M. Sebab apa? Sebab awak jangan tengok kepada nilai probability. Probability yang ini memang lagi tinggi daripada ini. But it does not tell us about the total duration yang kita ambil. Okay, so kalau tengok macam ni, mungkin awak nak ambil yang ni. Maksudnya awak choose this root N. Sebab awak nampak probability dia lagi rendah. Okay, so kat sini kata kunci dia adalah probability. So awak mesti faham. Untuk yang this one, for M, probability untuk dia punya journey tu kurang daripada 60 minit lagi tinggi daripada probability yang ini. Okay, so maksudnya kat sini, dia punya probability dia untuk kurang tu bagus lah kan? Maksudnya lagi tinggi probability dia untuk dia kurang daripada 60 minit, lagi kuatlah kita nak ambil jalan tu. Sebab kalau dia macam, contohlah this one kan, let's say dia punya probability kita punya journey tu less than 60 minutes is sangat-sangat rendah, 0.0001 contoh. Macam tak reliable kan, so kita tak nak ambil that route. We are not going to use that route sebab untuk dia kurang daripada 60 minit tu sangatlah rendah possibility dia, 0.001 je. Okay, so that's why kita akan ambil route M. Alright, okay, so I hope you understand this example. Saya rasa dia sangat menarik. This is part C. Okay, settle. Alright, okay, so untuk part D, right, so on 5 consecutive days, the van set out at 6 AM and takes route N. So dia ada 5 consecutive days. Okay, and then dia bergerak pada pukul 6 pagi dan dia mengambil laluan N. Okay, so find the probability that it arrives before 7 AM on all 5 days. Okay, so soalan ini dia bukan sama maksudnya. Okay, so awak nak bertolak daripada pukul 6. Okay, so dia mesti sampai before pukul 7. Bertolak pukul 6 sampai before pukul 7 guna laluan N. Okay, so find the probability that it arrives before 7 on all 5 days. Okay, so sebenarnya soalan ini dia adalah soalan yang melibatkan binomial distribution. Okay, so kenapa saya kata binomial distribution? Sebab dia bagi kata kunci dekat sini. Dia kata 5 consecutive days. So awak ada 5 hari, 5 tu adalah awak punya N. Okay, and then dia cakap find the probability that it arrives before on all 5 days. Kelima-lima hari tu dia mesti sampai before pukul 7. So maksudnya N equal to 5, R is equal to 5. So that's why dia jadi binomial kat sini. Dia a bit complicated sikit sebenarnya. Tapi saya sangat menarik. Soalan 2 markah je dia bagi. Okay, so kita tulis dulu kita punya distribution for binomial. Okay, so X tilde B. Okay, so X tu saya stand for number of days the van arrived less than 60 minutes. Okay, so this is number of days. The van, saya awak faham tulisan doktor saya.
arrived. Miss, Ya saya. Sorry. should we label the X Oh, for every question or just no need label? dia tak clear tadi. It's unclear. Dia baca So should, Should we? so should we label the X for every question? Oh, no, not really. Saya pun baru perasan sebenarnya. Okay, so let's not label everything with X. You might get confused later. Okay, so let's label it with other alphabet that has not been used. Okay, so saya tak nak guna X. So let's change it to other alphabet. Contohnya like Y ke, Z ke, tak nak Z nanti confused. Y lah, Y, let's say Y. Okay, sebab Y belum guna kan, so kita guna Y. Okay, so Y ni kita jadikan dia number of days the van arrived before 6. Sorry, before 7. Okay ke, Eddie? No, should I said like the for the like if we use Y lah, should we like to how to say indicate that it is for what, like for the numbers of the days that the van arrives Oh, before that, or we can just use Y and then just go to our working. No need betul. to Boleh je. label it. Oh, okay. Yeah, exactly. So you didn't have to actually label it sebab in my class with you, I asked you to label it with me, especially in probability, because in probability there are many possibilities. So dia macam there are many cases yang awak mesti consider. So untuk kita fahamkan that cases, which one is which, so kita akan tulis satu-satu lah dia punya definition. But this one I think okay je sebenarnya kalau awak tak nak tulis pun. Sama juga macam dalam probability. It's just for you to avoid any confusion later on. Ya, kalau tak nak tulis pun boleh. Tak ada masalah. Kalau nak tulis pun okey je, tapi dia tak ada markah lah. There is no mark for this. Okay, so that's it. Okay. Alright. Okay, so saya tulis sebab saya nak bagi awak clear je. Saya takut awak macam tak nampak mana datang je. Ya. Okay, so kita ada satu binomial distribution which is Y, and then dia punya binomial penting apa? N kan? Binomial you need to find N. So N kita is 5, our N is 5, and then you need to have P. So P sebenarnya awak dah cari dekat sini. Sebab dia lalu-laluan N. Okay, so bila lalu-laluan N dan dia kurang daripada 60. So inilah value dia sebenarnya. 0.85. This is the probability. Dalam masa 1 hari sahaja. Tapi sekarang dia nak 5 hari kan. Okay, so itu adalah P untuk yang kita ada pada asasannya lah. Right? Okay, so soalan minta kita cari on all 5 days. So you need to find PY is equal to 5. Okay, just use the formula lah terus dapat jawapan. Settle. Okay, so saya rasa tak ada masalah. Saya terlupa this one. Kita akan choose root M. So you need to justify kan? Right? So there is a justification part. So you need to also write why. Kenapa awak nak pilih root itu? Okay, mesti ada sebab baru dapat satu markah. Sebab dia tulis kat situ justify. So kita pilih this root. We choose root M because as simple, because probability of M is less than 60 is greater than probability of X less than 60. Settle. Itulah kita punya reason. Kenapa? Okay, itu sahaja guys. Ada tak lagi soalan? Itu sahaja kiranya untuk kita punya discussion. Okay, so sekarang dah pukul 11.56. Right, so let's take a look untuk soalan-soalan yang saya tak bincang. Sekejap. Tadi saya cakap saya nak buat video kan, tapi saya soalan ni senang je. Awak boleh je faham sendiri kalau saya dah bagi answer scheme. Okay, so for question number 4, question number 2, equation of circle. Question number 1 is for chapter 3, the only question for chapter 3. And then so for question number 2, for question number 1 over here. Yeah, saya rasa awak boleh je fahamkan sendiri daripada answer scheme yang saya akan bagi. Okay,
So, awak ada soalan lagi tak? Do you have any question before my final say? Miss, Yes. for the 6D, 6B. 6B. yeah. B this one, okay. Okay, so the D, because it has a modulus, right? The Betul. X. So should we find another one? Like because it have two equation, become two equation, right? Maksud another one? Like x plus 3x greater than -4, something like that. I don't know. Greater than. Oh, sebab awak nak buka modulus terus kan? Ya, perlu buka ke? Memang kena. Yes, you need to like eliminate the modulus. But ada dua cara lah kiranya. There are two methods. Adakah maksud awak nak buat macam ni? So you write it as P. So, macam nak buat? X is this one, -4 kan? Less than whatever yang ada kat tengah tu. Less than 4. Is this what you mean, Eddie? Yep. Betul? Memang betul. Memang kena buat macam ni. This is the correct one. So, yang tadi saya tunjuk dekat awak tu is just a little bit different sebab saya buat macam ni. Ni, this one, jalan kerja saya tadi. Okay, kita tengok markah sebenarnya. Kejap. Ya, macam. Okay, so kalau tengok dekat jalan kerja yang jawapan bagi, so dia masukkan terus value yang ini. Maksudnya value ini masukkan terus kat sini. Kalau yang awak buat dekat belah kanan ini, this one, the purple one ni, so you expand first the modulus, you eliminate first the modulus, so awak akan dapat dua value kiri dan kanan, and then baru awak substitute this value, but it's the same thing actually, sama je, you will get the same answer. Okay, so it's just the matter of when you substitute the expectation value lah. Nak masukkan awal ke, you nak masukkan later. Macam tu. Eddie, boleh faham ke? Adakah saya menjawab? Am I answering? Faham? Okay. Yep. Okay. Alright. Thank you. Okay, no problem. Okay, so saya rasa dah tak ada soalan kan? Alright, so let me stop recording first. Stop recording. Okay, so